Hai, Assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kali ni, Aki nak buat video special untuk seorang insan istimewa, seorang adik ni. Nama dia Muhammad Rafi. Jadi, adik ni, kalau korang nak tahu, dia seorang pesakit bronkitis. Bronkitis tu dia sakit paru-paru yang kritikal sekarang. And sangat sedih lah, Aki sebab lah bila Aki dengar pasal adik ni. Sebab adik ni nak sangat jumpa Akil. So Akil pun akan jumpa dia esok. Ha, memandangkan Akil sebenarnya datang dekat Johor untuk buat video dengan orang ramai, untuk Akil tunjuk lah Akil punya trofi. Akil ada bawa trofi ABPBH YouTuber popular tu kan. Ha, sebab Akil dah buat sebelum ni dekat Melaka. Jadi kali ni kita buat kat Johor pula. Akil dah beli hadiah, dah beli macam-macam dah untuk orang yang datang dekat kafe Akil. Korang tahu kan Akil ada dua kedai? Satu Akilicious Cabin Klebang, lagi satu Akilicious Kota Masai. Jadi Akil dapat tahu ni pun dari Abang Syah lah. Orang tu contact Abang Syah. And adik ni permintaan dia nak jumpa Akil sebab dia happy sangat tiap video Akil. Walaupun dia sakit-sakit tapi dia tetap kuat tetap kuat setiap hari. Dia happy-happy tengok video Akil kan. Jadi alang-alang tu pun Akil dah beli dah hadiah tadi untuk dia. Korang dalam video ni akan tengok Akil unboxing hadiah dengan adik Muhammad Rafi. Sebelum Akil jumpa dia esok, Akil nak explain lah sikit pasal adik ni. Okay, so korang dengar dulu. Akil ada voice note lah daripada abang ni. Abang Raja apa bang? Abang Raja Ibrahim. Abang Raja Ibrahim. Nah, abang ni yang contact Abang Syah lah. So dengar dia cakap. Betul. Waalaikumsalam. Budak ni nama dia Muhammad Rafi. Dia ada kanser paru tu, paru-paru. Paru berlubang. Jadi doktor dah bagi tahu dah memang tak ada harapan, tunggu masa je. Tapi sampai sekarang ni macam alhamdulillah lah, banyak umur lagi. Sepatutnya bulan 3 itu dah doktor dah bagi tahu dah memang tak ada harapan. Dia memang nak sangat jumpa Akil kata. Okay, so abang tu bagi tahu yang adik tu nak sangat jumpa Akil, and doktor dah bagi tahu yang dia ni pesakit bronkitis. Dia sakit paru-paru berlubang sebab dia ada jangkitan kuman dekat paru-paru dia masa kecil. Jadi ya Allah, dia sakit. Ya, kita tahulah, dia ada baca juga daripada 6 bulan dia sakit tu. Tapi baru dia tahu tahun ni bulan 3 yang doktor bagi tahu adik ni tak ada harapan untuk meneruskan hidup disebabkan sakit bronkitis tu lah. Jadi Akil rasa macam sebab sangat. Akil memang nak sangat jumpa adik Rafi ni sebab dia suka tengok YouTube Akil. Jadi Akil nak tunjuk juga, ada juga Akil ada dapat Facebook page Umi dia. Umi dia pun ada tulislah something, and Akil ada baca dekat Facebook tu. So korang tengok juga. Okay, kejap eh. Alright, ni dia cerita daripada Umi dia eh, Umi Zaitun. Jadi ni lah Umi dia lah yang jaga adik Muhammad Rafi ni. So ceritaku malam ini, kala tidurnya yang resah dan katanya tak selesa. Subhanallah, Allahu Akbar. Dalam kesihatan yang begini, semangatnya kuat sekali. Dengan usaha tak henti, badan dah berisi, muka dah tembam. Tapi pernafasannya tidak dijanjikan apa-apa. Bila penatnya datang, Allah terjerut hati menatapnya. Dan bila dia sendiri menunjukkan satu TikTok yang seakan sama penyakit dari gambar penggunaannya, healer yang digunakan, healernya lah, apa, healer yang sedut-sedut tu kan. Okay, lepas tu anak itu telah kembali ke syurga abadi. Dia tengok TikTok seorang adik ni. Lepas tu adik tu pergi ke syurga lah. Maksudnya adik tu dah meninggal lah. Jadi dia tunjuk satu TikTok tu dekat Umi dia macam tu. Ada orang macam dia lah. Dia sendiri berkata, begitukah akhirnya adik? Astagfirullahaladzim, ya Allah. Sayu hati, terkelu diri ini. 8 bulan berlalu, siang malam ku abadikan seluruh perhatian padanya. Allahu Akbar. Waktu yang diungkapnya oleh doktor berlalu tanpa terjadi apa-apa. Terima kasih ya Allah
memang pada Allah kami berserah segalanya dengan reda dan penuh ikhlas. Dan beberapa hari ini, dia sering meminta untuk berjumpa dengan Akil Zulkifli. Akil lah tu. Okey, lepas tu dia sendiri tak tahu, diriku sendiri tak tahu siapakah dia. Umi dia tak kenal Akil. Akhirnya keinginan akan tercapai jua setelah dia menunjukkan gambar YouTube Akil Zulkifli yang sering ditonton. Lagi-lagi bila dia duduk makan, mula berkata-kata dan berkata hajatnya nak jumpa Akil Zulkifli. Dia nak jumpa Akil. Jadi dia sangat teruja menanti hari yang telah dijanjikan. Moga pertemuan dipermudahkan dan dapat membahagiakan dirinya. Terima kasih Yam. Yang Yam ni Raja Ibrahim lah, atau panggil, dia panggil Yam lah. Abang Yam ni membantu Umi dalam membahagiakan Muhammad Rafi. Jadi Abang Yam ni yang tolong ketemukan Akil dengan adik Muhammad Rafi ni. Jadi ini dia. Ha, korang nampak, ini gambar adik ni. Adik ni guna inhaler lah, sedut. Kalau kadang-kadang dia tak boleh bernafas, kan dia ada sakit kan paru-paru tu, dan dia terpaksa menggunakan pernafasan itulah. Inilah adiknya, adik Muhammad Rafi. So kita akan jumpa adik ni esok hari. Okay, Akil tak sabar nak jumpa adik ni. So sebab Akil ada beli banyak mainan, Akil ada beli banyak mainan untuk dia. Harap dia happy lah esok ya. So yang ini pula, dia punya details lah. Okay, jadi nama dia Muhammad Rafi bin Afin. Lepas tu adik ni 9 tahun. Dia ada penyakit bronkitis, kerosakan paru-paru yang kritikal berkaitan saluran pernafasan. Jadi doktor dasarkan oleh doktor, dia telah disahkan oleh doktor pakar pegawai perubatan pediatrik di KL, dan dia bersedia menghadapi apa jua kemungkinan. Alright, so sebab itulah Akil tulis tajuk video ni, doakan adik Muhammad Rafi. So Akil nak korang doakan adik ni. Okay. Akil pun doakan adik Muhammad Rafi selalu kuat. Nanti lah kita doakan dia sekali bila kita jumpa dia esok. So insyaAllah segalanya dipermudahkan esok untuk Akil berjumpa dengan adik Muhammad Rafi. Jadi kita jumpa adik Rafi esok. Okey, korang tak payah jumpa esok. Akil terus skip, korang tengok lepas ni. Okey. Okeylah, jadi Akil nak tidur dulu. So kita akan jumpa esok. Bye bye. Okey, sekarang ni adik Rafi tu dah sampai and kita nak jumpa dia. Dia ada dekat dalam and mak ayah dia dekat luar ni. So tak nak buang masa, let's go. Kita tegur dululah mak ayah dia dulu. Okey. Kita jalan-jalan sini. Okey, hai, assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Hai, ini mak kepada Rafi eh? Ya. Yeah. Akil pun baru tahu dia tiba-tiba nak jumpa Akil. Alang-alang ada kat sini, kita jumpalah dia. Terima kasih Akil. Okay, sama-sama. Okey, saya nak tanya sikit lah, boleh? Okey, nak tanya pasal anak ni, boleh tak? Makcik ceritakan sikit-sikit lah sebelum saya jumpa dia. Untuk Kong Akil, umur dia kan dah 9 tahun. Okay. Tapi masa dia sakit, umur dia 6 bulan. Oh, 6 bulan, masa 6, kecil lagi. Dia keluar masuk dalam rumah kaca tempat hospital. Okay. Habis tu, ada one day tu doktor cakap lagi besoknya nak raya. Doktor kata Rafi ni tak ada harapan sebab kuman dah makan paru-paru. So keluar masuk dan tu kejap doktor kata ada, kejap tak ada, kejap tak ada. Tapi takdir Allah, kaya kan, umur dia panjang. Betul. Tapi pada bulan 2, tahun ni okay, telah jumpa Dr. Asia from Kuala Lumpur. Dia pediatric punya doktor lah yang merawat dia dari kecil bersama kumpulan dia. So dia panggil Rafi, panggil Umi. Dia cakap, minta maaf Umi, kami tak boleh nak mendustai dalam perawatan lah. So yang lain serah pada Allah. Umi kena jaga dia mulai ini. Dia dalam segi perawatan dah tak ada apa-apa harapan. So Umi jaga dia jangan jatuh, jangan kolab, jangan apa. Jadi kalau kita tanya macam mana dia buat sekolah, no need to go to school because tak ada orang yang akan menjaga dia. So from that day, dari bulan 2 hinggalah sekarang, Rafi ni hanya bersama Umi je lah. Kalau tidur siang malam memang depan Umi je lah. Tak ada dengan 24 jam pantau dia je. 24 jam pantau dia. So tapi kita walaupun keadaan macam tu, kita berusaha, Allah tu maha kaya. Betul. Dia nampak sihat dari segala luaran. Kalau siapa tengok pun memanglah bersyukur lah. Cuma yang lain kita serah pada Allah lah. So satu hari dia bercakap dengan Umi. Dia, bila tengok video, celik mata tengok video, tengok kan. Tengok Akil. Kata ni Akil. Akil macam mana nak jumpa? Akil mana mama tahu? Akil kat mana?
So dia buka dalam video klip akhir, dia ada tulis nama 70 Street kan. Dia bubble, dia kata ada tulis tu dekat pasir gudang. So that's why Umi books her. Jadi kenal memang Cik Yim ni adalah adik angkat dulu dari Umi kerja PDRM. Umi dulu pencen sarjan penyiasat PDRM. So that's why kenal dia. So dia yang beritahu, dia tolong temukan kita. Lepas tu dia cakap, tiba-tiba dia kata, Umi, hari Rabu boleh jumpa dengan Akil. So dia tak tidur malam. Ya Allah, ni malam tadi tidur pukul tadi apa? Tadi dia malam tidur 4:30 pagi. Ya Allah. Tadi pagi pukul 9 dia mandi pun cakap cepatlah. Kita nak jumpa Abang Akil. Okay, Umi sampaikan ajak adik for today. Now thank you so much kat awak semua yang menguruskan dia. Mudah-mudahan Allah bagi dia lebih sihat. Amin. InsyaAllah. Kita doakan sama-sama lah. Terima kasih banyak, Akin. Sama-sama. Okay, saya nak minta izin lah nak buat video dengan Rafi. Boleh. Berdua-duaan. Jemput. Boleh. Saya ada buat surprise sikit untuk dia. Jangan bimbang tentang keadaan dia. Okay. So, buat setakat ni dia kawal diri dia. Anyway, ada apa, kami ada kat bawah. Don't worry. Okay, baik. Kami Reza. Okay. So, terima kasih. Sama. Okay. Ayahnya tak boleh kata apa-apa sebab nanya maknya sayang. Maknya dah explain dah semua. Hai adik, ni adik Arafi ke? Tak, bukan. Cucu. Hai. Hello. Okay, so Akin nak masuk dekat dalam kedai. Kita jumpa adik Rafi tu. Let's go. Hai, assalamualaikum semua. Ui, gelapnya. Oh, nampak. Oh, okay. Ni untuk kita punya surprise. Nantilah next video korang akan tengok. So, inilah adiknya. Assalamualaikum. Hai adik. Adik Rafi. Nama Rafi Okey, dengar cerita. Ui, ya Allah, tengah tengok Akil punya game. Tengah tengok video Akil ke? Main apa tu? Roblox. Main Roblox. Roblox. Awak tengok Akil main game ya. Awak hari-hari tengok YouTube Akil ke ni? Hari-hari. Tak bosan ke? Tak bosan. Okey, awak berapa tahun? 9 tahun. Nama Rafi. Okey, jadi tadi mama ke mak ke awak panggil apa? Mama, mak, ibu? Umi. Okey, bagi Umi. Jadi Umi tadi cakap awak hari-hari tengok abang and awak berhasrat nak jumpa Abang Akil sekarang dah jumpa, happy tak? Happy. So awak tahu abang ada buat video, banyak sangat video abang buat kan? Okey, bagi satu contoh video apa yang abang buat? Anugerah. Okey, anugerah. Abang ada anugerah tu. Nanti kita tengok sama-sama lah trofi tu dekat atas. Lagi awak tahu video apa lagi? Awak paling suka video apa yang sebelum-sebelum ni lah, kalau ingat lah. Video apa lah? Scroll dulu. Scroll. Itu Roblox. Ya. Okey. Dia ada. Tu account lain pula. Yang mana awak suka? Dalam banyak-banyak mainan. Kondok lagi. Awak dah makan kondok ke belum? Belum, okey. Sekejap lagi kita makan kondok, okey? So, abang nak buat video dengan awak. Kita berdua je. Abang dah cakap dah dengan Umi tadi nak buat video dengan awak. So, jom kita pergi naik atas sama-sama. Kita nak dokong tak? Boleh. Boleh jalan slow-slow eh. Jalan slow-slow, kita naik atas, kita buat video sama-sama, okey? Jom! Okey, kita ada customer juga kat sini. Hello! Hai. Nama siapa ni? Aufa. Aufa dari mana? Dari Johor. Dari Johor juga? Dekat je yang datang? Hari ni tak ada sekolah ke apa? Tak, grup B. Grup B. Oh, dia ada grup A, grup B, grup lain-lain tu kan? Okey. So, awak tahu ke abang ada kat sini hari ni? Tahu. Sebab tu datang? Okey, jadi terima kasih datang. Sekejap lagi kita boleh ambil gambar sama-sama. Kita ambil gambar dengan trofi, okey? Okay. Bye. Bye. Okey, terima kasih datang. Tahniah. Terima kasih. Okey, jom. Tak ada orang dah. Jom, let's go. Kita naik atas. Okey, kita nak naik atas. Boleh kita naik atas, kita buat video. Jom. Okey, jalan hati-hati eh. Naik tangga hati-hati. Slow-slow. Abang ada je ni. Ya? Tak apa. Jom. Buka kasut kat atas. Jalan. Cantik lah kasut. Kasut beli mana? Mak je. Okey. So, dah buka sini, buka kasut. Sekejap. Ada bawa hadiah tu untuk abang ke? Okey, kejap lagi kita unboxing sama-sama. Kejap. Oh. Okey, duduk dekat
Duduk kat mana? Nak sana ke sana? Suka hati je. Okey, kita buat kat sini lah. Sini lighting lawa nanti. Okey, kejap eh. Kita nak setak-setak kejap. Okey, ready eh? Awak ready? 1, 2, 3. Okey. Okey, kita buat intro macam abang. Awak tahu tak? Tak. Tak tahu ke? Tentu. Kalau setiap kali abang start video, abang akan cakap, hai. Assalamualaikum. Ah, pandai. Okey, jom kita buat sama-sama nak. 1, 2, 3. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli dengan... dengan Muhammad Rafi. Yeay. So hari ni kita ada tetamu istimewa, iaitu adik Rafi. Ha, adik Rafi dia happy sangat dapat jumpa Akil. And Umi dengan ayah bawa dia datang sini untuk jumpa Akil hari ni. Alang-alang Akil nak sebenarnya nak buat video dengan trofi. Lepas tu Akil dapat tahu yang adik Rafi ni nak jumpa abang. Jadi abang teruslah beli hadiah macam-macam untuk awak. Jadi awak mesti happy sekejap lagi. So sorry kalau bergema. Kan bergema kan? Sebab perabot tak cukup sini. Jadi barangnya macam tu lah. Dia jadi bergema. So abang nak buat video ni. 1, 2, 3. Tarapapam papam. Okay, cuba cakap tarapapam papam. Okay, 1, 2, 3. Tarapapam papam. Yeah. Okay, ni lah sebenarnya abang punya anugerah. Awak ada undi abang tak? Tak ada. Kenapa tak undi abang? Tak reti. Ya Allah. Tak apalah. Memang ada orang yang tak reti. Tapi mak ayah dia yang tolong undikan untuk Akil. Akil rasa lah. Mesti Umi ada undi abang. Tak ada juga. Ya Allah. Tapi awak sokong abang kan? Setiap video abang awak tengok. Betul? Tak pernah miss? Tak. Okey, itu pun dah cukup memadai hari-hari awak tengok YouTube abang. Jadi abang nak ucapkan terima kasih banyak-banyak tengok YouTube abang juga. Sebab itulah abang dapat ni. Kalau abang tak buat hari-hari, tak dapat dik. Okey, ni awak tahu ni trofi apa? YouTuber apa? Terkenal. Oh, terkenal di Malaysia. Ini YouTuber popular, trofi dia. Dalam Malaysia ada satu je. Satu je dalam Malaysia ni awak dapat pegang. Nak pegang tak? Cuba pegang. Berat tak? Berat sikit. Okay, so video kita bukan pasal trofi kali ni. Sebab Akil nak bertaruh papa. Kita nak bagi hadiah dekat adik Rafi ni. So kita letak tepi dulu kita punya trofi. So hadiah dia ada banyak. Banyak gila banyak. Tak tahulah. Banyak sangat. Semua untuk Rafi. Okay, taruh papa. Wow. Okay, dalam ni abang panggil kotak misteri. Kotak misteri. Yes, kotak misteri. Dalam ni ada banyak mainan. Tadi lah banyak sangat. Tapi banyak lah juga. Lebih daripada satu tu banyak. So, kita buka sama-sama, okay? Okay, dia buka kat depan dia. Dia cuba awak buka depan dia. Macam pusing. Ni pusing. Pegang. Okay, pusing. Tegakkan dia. Okay, tarik. Okay. Lepas tu tarik, buka. Dah ready? 1, 2, cakap. Papa. Wow. Okay, ada banyak hadiah ni. Nampak? Banyak. Okay. Kita tunjukkan satu-satu. Okay, yang pertama, abang ada spek. Nampak tak? Abang ada spek lebih. Kat rumah abang, banyak sangat spek abang beli. Tapi abang tak pakai. So, awak pakailah. handsome ah. Handsome. Okay, awak ada spek mata tak sebelum ni? Ada. Tapi kenapa tak bawa? Lupa. Tapi tak apalah, ada spek ni. Suka tak? Suka. Okay, simpan tau. Itu hadiah pertama. Hadiah pertama. Dia ada banyak lagi hadiah. Okay, hadiah yang kedua. Okay, teka hadiah kedua. Rasanya. Slime. Ah, dia dah dapat slime tadi. 1, 2, 3. Tada. Wah, awak pernah main slime tak sebelum ni? Pernah, buat sendiri. Buat sendiri? Oh, awak letak borax, letak tu kacau. Siap? Siap. Macam tu? Okay, so awak dah tak payah buat sendiri. Abang ada belikan awak special. Ini dia ada banyak warna. Lepas tu boleh main bancuh-bancuh juga. Nampak ni? Okay, kita tengoklah kat dalam ni. Mesti dia melekit. Slime kan kelak. Aku geli tak? Geli. Mula-mula geli lah masa main. Tapi lama-lama best. Sebab main. Kita main satu lah. Okay, awak nak warna apa? Orange lah. Okay, ambil orange. Okay, abang ambil warna purple. Okay, kita letak tepi dulu. Okay. Yang lain-lain nanti awak main lah kat rumah, okay? Okay, belakang sikit. Nampak ni? Alright.
Buka. Satu, dua. Haya. Tarabapapa. Wah, dia tengok ni. Ha, awak tu tunjuk kat depan. Ha, lepas tu awak pijik tak ya, abang pijik. Kecap. Ha, jadi tak? Cuba awak tekan. Lembik tak? Lembik. Tak melekat sangat kan? Macam ni lah best. Dia tak melekit sangat. Kadang yang kita buat tu, dia menjadi terlampau melekit. Tangan pula kotor. Lepas tu kena baju. Umi marah. Pernah kena marah ke tak main slime? Tak pernah kena marah? Okey. Tak apa. Jom kita main slime. Okey. Slime ni, dia ada juga mainan dekat sini. Ini. Tada! Ini dia ada bentuk-bentuk dia. Sekejap kita ambil satu lah. Keluarkan. Okey, dia ada bentuk buah-buahan. Okey, macam ni bentuk apple, empat apple. Lepas tu kita letak dekat tengah ni, dekat bawah ni. Lepas tu kita tekan dan picit dah macam ni. Kat sini tekan. Ha, okey. Okey, lepas tu kita keluarkan. Jadilah slime apple. Nampak dia tak jadi sangat. Sebab ni buat main-main je. Nanti awak bosan-bosan. Awak main lah, okey? Pernah tengok tak video sebelum ni abang main dengan slime? Pernah kan? Okey, so lepas ni boleh main slime sendiri dekat rumah. Okey? Abang simpan apple ni kat sini. Alright. So, seronok tak? Seronok. Nak lagi hadiah tak? Nak. Okey, next kita bagi hadiah lain pula, iaitu tarapapam. Ni apa benda ni? Cerita ke? Balloon. Balloon apa? Ai tu. Ye, pandai. Awak mesti dah tengok kan? Dah. Abang main dengan baby Paris, dengan, main balloon air kan? Dengan Fatin Naimi. Ye, Fatin Naimi. Oi, semua awak kenal eh? Kenal semua. Dah hari-hari tengok mestilah kenal kan? So, ini hadiah yang seterusnya. Hadiah keberapa ni? Hadiah ketiga. Okey. Hadiah yang ketiga iaitu balloon air. Awak pernah main balloon air tak? Pernah juga. Oh, abang ingatkan awak tak pernah main slime, tak pernah main balloon air. Semua awak dah pernah main. Okey, tak apa. Nanti boleh main lagi, okey? Okey, sebab abang ada lebih kat rumah. Alang-alang tak guna tu. Abang sebab banyak buat video je. Lepas abang buat video, abang tak pakai dah. Itu je lah sebab abang buat video untuk korang je. Jadi, barang-barang dekat rumah ada banyak. Jadi, aku bawa lah sini. Bagilah adik Rafi daripada kita buang kan. Bagi adik Rafi boleh main ni, boleh buang. Awak selalu baling kat mana? Oh, kat dinding je. Meletup lah. Okey, ini senang je. Letak air. Awak tahu kan? Letak air, dia banyak-banyak. Boleh main baling-baling. Okey? Okey. Lepas tu, kita ada hadiah lagi. Okey, hadiah next pula. Tarapapam. Okey, ini apa benda? Teka-teka. Ini. Tak tahu. Okey. Sebenarnya, abang nak buat video pasal ni. Mimi ialah, korang tengok ni. Nampak? Dia boleh menetas dalam masa sehari. Benda ni kita bela dia tau. Bela. Dia macam ikan, tapi dia bukan ikan. Dia nama dia baby crystal. Bukan, baby crystal dia tak hidup. Yang ni hidup, dia bergerak-gerak macam cacing. Tak pernah main kan? Okey, ni sebenarnya dia telur apa benda dah, apa Hakil pun tak ingat. Nanti binatangnya jadi macam ni lah. So, abang ingat nak buat eksperimen, video eksperimen, nak main benda ni. Tapi abang tak ada masa nak buat video. So, awaklah main benda ni, boleh? Boleh. Abang beli ni, abang tak buat video pun. Tapi, abang tunjuklah kat korang yang abang ingat nak buat video ni. Tapi, abang tak ada masa, rasa macam leceh pula. Lepas tu, binatang ni kecil-kecil. And kalau kita rakam pun, macam tak nampak. Jadi, ala-ala tu abang ambil ni, abang nak bagi Rafi je main. Okay, nanti ikutlah cara-cara dia. Masukkan dalam air. Lepas tu ada bagi dia makanan dekat dalam ni. Masuk dalam air, bagi makanan. Esok tu dia membesar. Lepas tu makin lama makin besar. Nanti buang je lah, okey? Sebab ini lama-lama, kalau dia besar, boleh bagi ikan makan. Ha. Ui, ui. Oh, makwa ke mesej? Oh, ada makwa ke? Tak ada. Okey, ni hadiah keempat untuk awak. Okey, nanti mainlah, okey? Okey, barang-barangnya dah habis lah. Abang saja je. Ni kotak. Kotak apa benda? Kotak hadiah lah sebenarnya. So, kotak hadiah ni pun awak ambil lah juga. Kita akan misteri. Masuk. Kotak misteri. Alright, next. Kita ada hadiah yang kelima. Hadiah. Satu, dua, tiga. Tarapapam. Kereta racing. Wow. Pernah main tak ni? Tak.
Ada tengok tak video abang main ni? Tak pernah. Tak pernah sebenarnya abang ada buat video tau main ni. Sekali je abang guna. Lepas tu abang dah tak guna dah. Sebab abang tak ada masa nak main ni. Abang dah tua dek. Abang tak main pun. Abang main sekali je yang abang rakam, yang abang kawal guna tangan. Pernah nampak? Pernah, tapi tengok orang lain punya. Oh, tengok orang lain punya. Abang pun ada buat. Tapi sekejap abang ambil input sekejap. Okey. Ini dia. Papa, aku beli mesin kereta ajaib. Nampak? Ni. Ingat tak? Ke tak pernah tengok? Ingat. Dah ingat dah. Sebab abang punya video kan banyak sangat. So, korang pun ingat tak ingat je. Jadi, pergilah tengok kalau belum tengok. Dah 1 juta orang tengok. Okey. So, ini mainan dia. Korang boleh nampak ke sini lah. Korang pun dah tahu kan mainan dia apa. Ada tempat kawal guna tangan. Syung. Ada kuasa. Lepas tu ada dia punya Control. Ada kereta dia. So, dalam ni semua ada mainan dia lah. Nak tengok tak? Nak. Okey, buka. Nak buka sendiri. Ni hadiah awak. Okey. Buka. Tarik. Wow. Oh. Kena pusing kot. Terbalik. Okey. Besar tak? Besar. Pernah main tak ni? Tak pernah. Okey. Alhamdulillah. First time awak tak main ni. Wah, ini kereta dia besar. Tapi awak kena cas, okey? Cas dulu sebelum main. Nanti bolehlah main kereta ni. Sekejap . Oh ya. Ini kereta untuk awak. Besar kan? Besar gila. Okey, nantilah main kat rumah. Kontrol dia, charger, semua ada dekat sini . Alright. Siap dah. Okey. Ini hadiah yang ke? Dah lupa dah. Terlalu banyak. Apa pun tak ingat. 1, 2, 3 4 5. Yang kelima. Ini hadiah kelima. Kereta racing. Kereta ajaib yang abang beli. Tapi abang baru guna sekali. Dah awak gunalah. Simpan baik-baik. Okey. Nanti hari-hari boleh main tau. Alright. Lepas tu ada hadiah yang terakhir. Hadiah terakhirnya ialah baju. Baju Akilicious. Ya, baju ni baju kedai. Baju 17th Street Cafe. Bukan baju Akilicious lah. Tapi Akilicious jugalah sebab kondok Akilicious ada jual kat sini. Awak boleh makan kondok jagi kan? Kan? Ya, jagi kita makan kondok lah. So, ini baju awak bolehlah pakai. Orang lain tak ada tau baju ni. Sebab baju ni sebenarnya biasanya pekerja-pekerja pakai. Macam Akil pakai. Tapi awak dapat. Orang lain tak dapat. Rasa happy tak? Happy tak? Happy. Lepas ni boleh pakai baju ni, okey? Okey. Sambil pakai baju ni, awak bolehlah main-main. Sebab awak ada dekat kedai 70 Street Cafe. Cuba cakap, ramai-ramai datanglah dekat 70 Street Cafe pukul 10 pagi sampai 10 malam setiap hari kecuali hari Isnin. Cuba cakap. Lupa. Tak apalah, abang sahaja je gurau je. So, kalau nak atas sini, boleh waste je. Waste apa nak atas sini? Akilicious Kota Masai. Boleh wait je. Korang mesti sampai dekat kedai Akil. Lagi satu kedai abang kat mana? Melaka. Kat Melaka. Nama dia Akilicious? Kevin Clever. Yeah, pandai. Okay, dia dah tahu dah. Sebab hari-hari dia ikut Akil. So, ini hadiahnya lah semua. Menimbun-nimbun semuanya untuk Rafi. Ada spek mata. Ada ini. Oh, menimbun-nimbun lah. Jom kita buat thumbnail lah. Awak tahu buat thumbnail? Thumbnail tu apa? Ambil gambar tu. Yes, kita ambil gambar. Okey, abang susun kejap. Angkat ni. Angkat ni. Tak apa, boleh. Okey, macam ni. Okey, awak nak pegang apa? Pegang slime. Pegang slime. Okey, pegang slime. Kena pegang ni. Pegang trofi lah. Pegang trofi. Okey. Okey, 1, 2, 3. Senyum. Okey, pandai. Uyuh, pandailah buat ni. Awak tak nak jadi YouTuber ke? Tak pandai sangat? Tak pandai. Tapi awak macam boleh cakap. Macam orang lain, dia malu-malu. Awak ni berani bercakap depan kamera. Hebatlah awak ni. Okey, so jom kita pergi turun bawah. Kita pergi makan kondok . Awak nak kondok . Okey, jom kita pergi kat bawah. Kita makan kondok. Let's go. Okey, kita lupa yang dia sebenarnya nak bagi Akil hadiah. Akil lupa . Nak tengok hadiahnya. Okey, cepat tengok hadiahnya. Kertas sekali? Okey, kita tengok. Ini hadiah daripada Rafi. Masuk dalam sikit. Dalam sikit. Jangan malu-malu. Okey, lepas tu kita nak tengok kertas dulu ke nak tengok hadiah dulu? Boleh. Kertas dulu lah. Kertas dulu . Okey.
Abang cek kertasnya. Okey, jumpa kertas. Ini kertasnya. Alright. Okey. Okey, ini lagi? Ha? Satu je kertas. Satu je. Jap. Oh, kat topi pun ada tulisan. Alright. So, ini nak apa macam ni? Boleh? Boleh. Okey, ini sebenarnya penyakit yang awak ada kan? Okey, abang nak tunjuklah boleh eh? Abang tunjuk. Okey, inilah adik punya penyakit. Korang boleh nampak? Boleh baca tak? Okey, inilah bronchitis, masalah paru-paru kritikal. Abang nak, abang tak tahu, abang speechless. Abang bila tahu kan awak ada penyakit macam ni, abang rasa macam, ya Allah, aku nak jumpa adik ni. Dapatlah kita jumpa juga. And awak, apa, Umi pun ada cerita kat abang tadi sikit-sikit pasal awak. And abang nak cakap, semoga awak kuatlah tempuh segala ujian. Awak, abang harap abang kuat. Eh, abang kuat pula. Abang dia memang kuat. Abang harap abang Rafi eh. Abang Rafi. Abang Rafi makin kuatlah. Okey, lepas ni main-mainlah, happy-happy selalu. Kuatlah, okey. Semuanya awak memang budak yang kuat. Happy je kan. Ha, happy macam abang. Tengok video YouTube abang happy-happy. So, jom kita doa sama-sama. Semoga awak makin sihat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah. Berilah adik Muhammad Rafi kekuatan supaya dia terus berusaha menjalani aktiviti harian macam biasa, macam orang lain. Dan abang doakan awak berjaya dunia akhirat. Walau apa pun rintangan dalam hidup awak, semoga Allah permudahkan. Dan Allah Maha Kuasa, jadi hanya Allah saja tempat kita memohon segalanya. Kan? Banyak-banyakkan doa tau. Okay, amin ya Rabbal Alamin. Semoga adik dipanjangkan umur, murah rezeki, sentiasa happy-happy selalu. Okay? Okay? Alright, so jom kita pergi kat bawah. Kita nak makan Kondok. Kondok Akilicious. Let's go. Ya Allah, apa dah berdoa melupa tunjuk hadiahnya. Ini hadiahnya. Ya Allah, dia bagi abang topi. Abang ada banyak topi, tapi abang selalu tak pakai. Tapi topi ni insya-Allah abang akan selalu pakailah. Dalam sebab video. Yes, dalam video pun kita pakailah nanti ya. Oh, cantiklah. Ini Nike ya. Oh, berkepuk-kepuk duit awak eh. Bagi abang ni, oh ada nama juga, special. Ha, ada nama Rafi dekat sini. From Muhammad Rafi, Johor Bahru. Wow. Terima kasih banyak bagi abang hadiah ni. Abang pun tak sangka abang dapat hadiah. Kan, abang ingat nak bagi awak je hadiah, tapi abang pun dapat hadiah sekali. Ah, jangan main-main. Rafi tak nak jadi YouTuber ke? Nak jadi tu tak pandai. Tapi tak pandai tak apa. Awak boleh belajar. Duduk, duduk tu main handphone kan? Ha, awak rakamlah seorang-seorang. Baby-baby le, cakap je. Okey. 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 Saya ada YouTube. Ada YouTube? Ada. Wow. Apa lagi? Pergilah buat YouTube, pergi subscribe. Ha. Rafi je. Rafi je. Ha, Rafi. Ada Rafi, korang boleh pergi subscribe dia. Okey? Okey. Okay, jadi jom kita pergi kat bawah, kita makan kondok. Okay, ni baru betul-betul pergi makan. Dah tak ada terlepas dah semua benda. Hadiah dah bagi, slime semua dah ada, topi pun dah bagi, hadiah semua dah bagi. Jom, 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 kita pergi makan kondok. Okay, bila Aki dekat kedai je, ada wartawan. Ya Allah, tiba-tiba Aki kena interview. Jadi wartawan ni dia tanyalah tentang adik Rafi ni juga. Dia nak buat liputan pasal adik ni, pasal Aki jugalah. Aki buat YouTube ni. Jadi nanti korang tengoklah dekat Metro, okay? Alright, sekarang dah ada dah kondok coklat. Ha, adik Rafi ni dia nak kondok coklat. Awak suka coklat eh? Suka. Okey. So, buka lah, cakap apa? 1 2 3. Hayah. Tara papa papa. Wow. Okey, ini dia kondok coklat untuk adik Rafi. Awak first time ke makan kondok ke dah pernah makan kondok sebelum ni? Tak pernah makan kondok. Okey. So, ini kali pertama awak akan makan kondok. Abang suap eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Let's shoot. Okay, naik slow-slow boleh tak? Wow. Ada cheese panjangnya dia tarik. Sedap tak? Awak suka makan cheese? Tak suka? Tak suka makan cheese tapi awak suka main tarik ni? Yeah, first time makan ke ni? First time? Okay tak rasanya? Okay. Wah, panjang dia punya ni. Nak lagi? Tak nak lagi. Dia tak suka cheese rupanya. Okey, kat belakang dia ada hot dog. Okey, awak makan hot dog belakang dia. Okey, kunyah dulu, kunyah dulu. Ni ice blended. Okey, nah.
Alright. Cekik dia makan eh. Dia tak, awak tak suka cheese ke? Biasa abang jumpa budak-budak suka cheese tau. Tapi adik Rafi ni dia kurang gemar makan cheese. Yang hotdog makan. Hotdog suka. Okey. Lama dia makan. Gila, dia kita punya cheese pun besar. Memang kalau makan satu kondok ni je dah kenyang weh. Jadi awak selain makan kondok, awak ada makan apa tadi? Ada makan apa-apa? Tak ada makan apa-apa. Awak datang nak jumpa abang je. Dah dapat hadiah tadi, seronok lah. Seronok. Lepas ni balik rumah main-mainan je hari-hari kan. Sambil tengok YouTube abang kan. Okay. Nak makan? Makan yang belakang pula. Okay bapak, belakang dia ada sausage. Tapi ni sausage cheese. Awak tak suka cheese? Tak apa, janji dia sausage. Sedap. Sedap kan? Okeylah. Jadi harap adik Rafi makin kuat, makin sihat lepas ni. And aku doakan adik Rafi terbaik dunia akhirat. Okey. Okey, jadi abang nak habis dah video kali ni. Boleh kita buat penutup sama-sama nak? Awak tahu kan abang punya YouTube macam mana? Okey. Lupa dah, tak apa, abang ingat kan. Okey, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, on notification. On notification, ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Korang nak video apa lagi, komen je dekat bawah. Okeylah, nak cakap apa-apa tak? Sebelum abang nak end ni? Tak ada. Nak cakap abang apa-apa tak? Tak ada. Itu saja. Okey, bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Lambai-lambai. Bye-bye.